Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang ke channel Abang. Tanpa membuang masa, Abang mulakan dengan A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada hasutan syaitan-syaitan. Dan aku berlindung kepadamu wahai Tuhanku supaya syaitan-syaitan itu tidak mendekatiku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisah yang abang nak kongsi hari ini berlaku di sebuah rumah sewa di Bangi, Selangor. Cerita ini dialami oleh seorang pelajar bernama Fikri yang masih lagi trauma sehingga ke hari ini. Ceritanya bermula pada musim peperiksaan semester. Semua kawan serumah Fikri dah selesai exam awal dan dah balik ke kampung masing-masing. Tinggal Fikri seorang sahaja di rumah sewa tu. Sebab dia ada satu kertas lagi yang lewat daripada yang lain. Rumah sewa mereka jenis rumah lama dua tingkat dengan dindingnya kayu. Waktu siang nampak cantik, nyaman je suasana kampung walaupun dekat kawasan bandar. Tapi malam suasananya lain. Sunyi sangat sampai bunyi cengkerik pun jelas. Hari itu, Fikri duduk bersendirian. Dia duduk di ruang tamu sambil study. Jam dah menunjukkan pukul 11 malam. Tiba-tiba dia rasa macam sunyi sangat. Rasa macam ada sesuatu yang memerhati dari belakang. Fikri menoleh ke belakang tapi kosong. Dia cuba abaikan perasaan tu. Sedang dia fokus membaca, tiba-tiba telefon Fikri berdering. Eh, siapa pula call malam-malam ni? bisik Fikri sendiri. Dia tengok skrin telefon, nombor roommate dia, Azwan. Terus dia jawab. "Hello Wan, kau ni dah sampai kampung ke?" tanya Fikri. "Belum lagi, aku masih kat KL ni. Aku lupa nak ambil buku nota aku kat bilik." Boleh tak tolong bukakan pintu kejap? Aku dah depan pintu ni. Jawab suara di telefon. Fikri bangun, berjalan menuju pintu utama. Dia buka pintu, nampak Azwan senyum berdiri depan rumah. "Weh, terkejut aku kau datang tengah malam macam ni. Kenapa tak bagi tahu awal-awal?" tanya Fikri sambil senyum. Azwan senyum je, terus berjalan naik ke biliknya di tingkat atas. Tapi Fikri rasa pelik sikit sebab biasanya Azwan suka borak dulu sebelum naik atas. Tapi malam ni lain sikit perangainya. Fikri tutup pintu, terus sambung belajar. Lebih kurang setengah jam kemudian, baru dia perasan yang Azwan masih tak turun lagi. Apa hal pula si Azwan ni? Lama betul ke kat atas? Kata Fikri, bangun untuk cek. Dia naik ke atas, ketuk pintu bilik Azwan. Wan, kau okey tak? Dah jumpa buku tu? Tanya Fikri. Sunyi. Tak ada jawapan. Fikri rasa pelik buka pintu perlahan-lahan. Kosong. Bilik tu gelap dan tak ada siapa-siapa pun kat dalam. Masa tu, bulu Roma Fikri meremang tiba-tiba. Dia turun ke ruang tamu cepat-cepat. Ambil telefon, terus call nombor Azwan balik. Yang peliknya kali ni, Azwan jawab dengan nada mengantuk. Hello, kau ni kenapa Fikri? Call aku pukul 12 malam macam ni. Aku dah kat kampung dah, kata Azwan dengan nada pelik. Eh, kau bukan datang rumah tadi ke? Kau kata kau nak ambil buku," suara Fikri menggigil. "Mana ada? Aku dah sampai kampung dari petang tadilah," jelas Azwan lagi. Fikri terdiam. Mata dia melilau pandang keliling rumah. Dia rasa seram sejuk. Cepat-cepat dia minta maaf dengan Azwan, letak telefon. "Ya Allah, siapa pula yang aku nampak tadi?" bisik hati Fikri. Belum sempat dia tenangkan diri, Tiba-tiba terdengar bunyi tapak kaki berjalan ke atas rumah. Krek, krek. Jelas bunyi lantai kayu tu berbunyi. Fikri tak berani nak gerak. Dia duduk diam di sofa, berdoa sekuat hati. Bunyi tu makin jelas, seperti sedang menuruni tangga ke tingkat bawah. Siapa tu? Tanya Fikri dengan suara bergetar. Tiada jawapan. Hanya bunyi tapak kaki makin dekat. Tiba-tiba, lampu ruang tamu berkelip-kelip sebelum terpadam sepenuhnya. Fikri panik, dia cuba cari telefon untuk suluh guna lampu. Baru je telefon dibuka, ada suara pelahan di belakang telinganya. Aku kat sini Fikri. Fikri terus menjerit kuat, lari keluar rumah tanpa tengok belakang. Dia berlari ke rumah jiran minta tolong. Jiran dia Pak Man yang memang kenal rapat dengan pelajar rumah tu, terus keluar dengan lampu suluh. Bila Pak Man periksa rumah, langsung tak jumpa siapa-siapa. Pak Man cuma giling kepala. Rumah ni memang macam ni. Dulu pun dah pernah jadi. Dia suka menyamar jadi orang lain. Fikri terdiam. Muka dia pucat lesi. Malam tu dia tidur kat rumah pak man. Esok pagi dia ambil barang-barang dan terus balik kampung. Tak sanggup lagi duduk seorang kat rumah sewa tu. Lepas peristiwa tu, Fikri trauma teruk. Setiap kali duduk seorang, dia teringat muka Azwan yang tersenyum aneh tu. Bila semester seterusnya bermula, dia dan kawan-kawan serumah berpindah ke tempat lain. Tak sanggup lagi tinggal di situ. Sampai sekarang, rumah sewa lama tu masih kosong. Tak ada siapa yang berani tinggal lama. Ramai cakap, kalau malam-malam lalu depan rumah tu, kadang-kadang boleh nampak kelebat seseorang tengah berdiri di tingkat atas, melambai sambil tersenyum. Kisah seterusnya, Abang nak bawakan satu kisah yang cukup berat, cukup misteri, cukup menyeramkan. Kisah ini datangnya daripada seorang sahabat abang sendiri. Kita namakan dia sebagai Zamri. Seorang pemandu van jenazah. Kerjanya bukan sehari dua. Dah hampir 20 tahun dia bawa van jenazah ni tuan-tuan. Bukan calang-calang orang yang mampu bertahan dalam bidang ni tuan-tuan. Jiwa kena kuat, hati kena tabah. Cerita ni berlaku pada tahun 2019. Di sebuah kampung kecil di daerah Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Kampung ni dikelilingi oleh hutan belukar, jauh dari jalan besar. Kalau waktu siang pun rasa seram, apatah lagi bila malam menjelma. Zamri ni orangnya memang pendiam, tapi bila dia bercerita, setiap butir kata yang keluar dari mulut dia buat kita tak berkelip mata. Sebab dia cakap bukan ikut sedap, dia cakap sebab dia lalui sendiri. Kisahnya bermula begini. Waktu tu dalam pukul 1.30 pagi. Zamri terima satu panggilan daripada seorang tok imam kampung. Katanya ada kematian mengejut di kampung tersebut Seorang lelaki tua dijumpai meninggal dunia Dalam keadaan duduk bersila di beranda rumahnya Zamri pun bersiaplah Dia pandu van jenazah ke kampung tu Sepanjang perjalanan hujan rintik-rintik turun Jalan licin Suasana gelap Cuma disinari oleh cahaya lampu van Bila sampai di rumah arwah Suasana sangat senyap Orang kampung pun tak ramai yang datang Sebab dah larut malam Cuma ada Tok Iman dua tiga orang jiran terdekat dan waris si mati. Seorang cucu perempuan yang baru berumur 17 tahun. Zamri masuk ke dalam rumah. Dia tengok mayat tu memang pelik. Arwah duduk bersila, matanya terbuka luas dan mulutnya seolah-olah sedang menyebut sesuatu. Zamri mula rasa tak sedap hati. Tapi dia redah. Ini kerja dia. Dia pun uruskan jenazah seperti biasa. Bila semua selesai, lebih kurang jam 3.15 pagi, Zamri pun angkut jenazah masuk dalam van. Waris tak ikut sebab katanya nak tunggu siang baru ke kubur. Jadi Zamri pandu sorang-sorang balik ke rumah mayat di pekan. Dalam perjalanan, hujan makin lebat. Jalan makin licin. Tapi itu bukan yang seramnya tuan-tuan. Yang seramnya adalah bila dia perasan cermin pandang belakang ada bayangan. Bayangan seorang lelaki tua sedang duduk bersila di belakang van bukan dalam ruang simpanan jenazah tapi betul-betul di belakang tempat duduk pemandu Zamri sapu matanya ingatkan silap pandang dipusing kepala tak ada siapa tapi bila dia tengok cermin semula bayangan tu masih ada dan kali ini bayangan tu senyum senyum panjang Zamri istighfar dia buka radio pasang surah al baqarah tapi yang keluar dari radio bukan surah tapi bunyi perempuan menangis perlahan. Ya Allah, siapa pula menangis malam-malam buta ni dalam radio? Zamri cepat-cepat tukar frekuensi. Tapi semua saluran radio senyap. Hanya bunyi tangisan yang kedengaran. Dan perlahan-lahan suara tangisan itu bertukar jadi suara tawa, tawa mengilai. Dia tahu ini bukan gangguan biasa, tapi dia teruskan juga perjalanan. Tak lama kemudian, Van terasa berat, seolah-olah ada sesuatu yang tumpang. Bila dia sampai dekat satu kawasan hutan tebal, enjin van tiba-tiba mati. Gelap gelita. Hujan masih turun. Dalam diam, dia dengar bunyi ketukan dari bahagian belakang van. Kedu. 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 Zamri tahan nafas. Dia tahu dia kena kuat. Dia buka lampu suluh. Pelan-lahan, keluar dari van. Dia pusing ke belakang. Tuan-tuan, apa yang dia nampak masa tu akan jadi mempi ngeri siapa saja. Pintu belakang van jenazah terbuka. Mayat yang tadi dia baringkan kini duduk bersila menghadap keluar van. Matanya terbeliak dan dalam sama-sama cahaya, Zamri nampak satu makhluk bertubuh tinggi, berambut panjang sedang berdiri di belakang mayat tu. Makhluk tu tunduk dan bisik sesuatu di telinga mayat tu. Kemudian perlahan-lahan hilang dalam gelap. Zamri terus baca ayat kursi. Dia tutup pintu van, kunci dan duduk semula dalam kenderaan. Tak lama lepas tu, enjin van hidup sendiri. Tanpa dia sentuh apa-apa, Zamri teruskan perjalanan. Tapi sepanjang jalan, dia asyik terdengar suara yang berbisik di telinga kiri. Bukan semua yang mati akan diam. Sampai je di rumah mayat, dia cepat-cepat uruskan jenazah dan balik. Tapi sejak malam tu, hidup Zamri tak sama. Setiap kali dia bawa van jenazah, dia akan nampak bayangan arwah lelaki tua tu duduk bersila di belakang. Kadang-kadang lelaki tu ikut balik ke rumah. Yang paling menakutkan, ada satu malam tu, Zamri bangun tengah malam sebab terdengar bunyi pintu dapur terbuka. Dia turun ke bawah Tengok-tengok lelaki tua itu sedang duduk bersila di ruang tamu dengan kain kapan masih membalut tubuh. Matanya tajam merenung Zamri. Tapi dia tak buat apa-apa. Hanya diam dan hilang perlahan-lahan. Zamri mula lemah semangat. Dia jumpa ustaz, minta air rukiah. Bila ustaz tu dengar cerita, ustaz kata, arwah tu tak pergi dengan tenang. Ada perkara tak selesai masa dia hidup dan kamu Zamri jadi pengantara tanpa sedah. Zamri disuruh buat solat hajat dan pergi ke kubur arwah, bacakan yasin. Benda tu dia buat. Tapi gangguan tak terus hilang. Sampai satu hari, cucu perempuan arwah datang jumpa Zamri, menangis. Katanya dia selalu diganggu oleh bayangan atuk dia yang tak tenang. Dia mengaku, sebelum atuknya meninggal, mereka sempat bergaduh besar. Arwah pernah sumpah sesuatu yang dia sendiri tak faham. Zamri akhirnya tahu, tugas dia bukan setakat menghantar jenazah, tapi dia juga perlu bantu roh yang tak tenang cari ketenangan. Lepas segala usaha rukiah dan bacaan yasin berkali-kali, akhirnya gangguan berhenti. Tapi Zamri letak jawatan sebagai pemandu van jenazah. Katanya cukup, jiwa dia dah penat dan dia tak mahu lagi terlibat dengan dunia yang tak boleh dilihat oleh mata kasar. Kadang-kadang kerja kita bukan sekadar mencari rezeki. Tapi secara tak sedar, kita terlibat dalam urusan alam gaib. Maka, sentasalah mohon perlindungan dari Allah. Sebab kita tak tahu bila, di mana dan bagaimana kita akan diuji. Abang doakan siapa-siapa yang kerja dalam bidang macam ni, tabah. Dan semoga roh arwah-arwah yang dah pergi, semua ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Amin. Kisah ketiga ni datang daripada Syafiq. Dikata Abang boleh guna nama sebenar dia sebab dia nak orang tahu yang benda ni memang betul-betul jadi. Ceritanya berlaku tahun 2022. Waktu tu Malaysia baru je keluar daripada fasa perintah kawalan pergerakan PKP Semua orang macam tak sabar nak keluar dari rumah, nak bercuti, nak hirup udara luar Jadi Syafiq pun ambil keputusan untuk bawa keluarga kecil dia bercuti Isteri dia, dua orang anak dan mak mentua dia sekali dia ajak Destinasi pilihan mereka Kuantan, Pahang Syafiq tempah satu homestay dekat tepi pantai Nama homestay tu abang tak akan sebut tapi dia kata terletak di satu kawasan yang agak tersorok Jauh sikit dari pusat bandar Kuantan Yang menariknya, homestay tu rumah kayu Reka bentuk kampung Tapi lengkap dengan segala kemudahan moden. Dekat Google Review, semua nampak elok je Rating tinggi, gambar cantik Tapi, macam biasa kan Kita tak boleh percaya sangat apa yang nampak dekat gambar Syafiq dan keluarga sampai waktu petang Sampai-sampai je Suasana tu dah rasa lain macam Walaupun rumah tu cantik, terjaga dan kemas, tapi udara dia macam berat. Syafiq tak beritahu sesiapa tapi dalam hati dia dah mula rasa tak sedap. Mak mentua dia pula orang lama. Baru je melangkah masuk, dia dah pegang lengan isteri Syafiq. Dia bisik, "Kita baca apa yang patut ya? Rumah ni lain macam." Jadi mereka semua masuk rumah, baca doa, azan dalam rumah. Malam tu mereka rancang nak rehat je dulu Letih perjalanan dari KL Anak-anak dah teruja dengan bilik Dengan ruang tamu luas Siap ada buayan gantung Tapi malam tu Waktu semua dah tidur Lebih kurang jam 1 pagi Syafiq terdengar bunyi guli Ya, bunyi guli jatuh Dalam rumah kayu tu Bunyi tu sangat jelas Shafiq bangun perlahan. Ingatkan anak dia yang bangun main. Tapi bila dia ke bilik anak-anak, dua-dua tidur lena. Dia ke dapur, kosong. Ke ruang bamu, kosong. Tapi bunyi tu makin kuat dan seolah-olah datang dari siling. Esok pagi dia tanya pemilik homestay tu, "Tingkat atas tu ada orang ke?" Pemilik tu gelak dan cakap, "Eh bang, tu rumah satu tingkat je. Mana ada tingkat atas?" Waktu tu Syafiq senyum je tapi dalam hati tak rasa seram sejuk. Hari kedua, mereka pergi ke Teluk Cempedak. Makan-makan, ambil angin, tapi mak mentua Syafiq makin diam, tak banyak cakap, banyak termenung. Balik je ke homestay, dia terus masuk bilik dan berkurung. Isteri Syafiq ketuk-ketuk bilik, mak tak buka. Lepas Isyak, mak keluar. Muka dia pucat. Dia pegang tangan Syafiq dan cakap, kita balik malam ni juga. Syafiq terkejut. Kenapa mak? Mak dia cuma jawab, "Mak tak nak ada yang ikut balik ke rumah kita nanti. Tempat ni tak elok, ada benda yang tak kena." Isteri Syafiq menangis. "Mak cakap macam tu, makin takutlah kami." Mak diam. Lepas tu, dia buka cerita. Waktu dia berkurung dalam bilik, dia dengar suara orang berbisik bukan satu tapi macam ramai dan mereka bercakap dalam bahasa yang dia tak faham tapi bunyi suara tu tak jauh macam duduk betul-betul kat belakang telinga dia bila dia baca ayat kursi suara tu hilang tapi bila dia diam suara tu datang balik paling seram dia kata dia nampak bayang orang duduk mencangkung atas almari bilik hitam besar mata merah Syafiq buat keputusan Terus kemas barang Dalam masa setengah jam Semua dah masuk kereta Waktu kereta nak keluar dari laman homestay tu Anak bongsu dia tiba-tiba menangis kuat Abah Jangan tinggal kakak tu Syafiq terdiam Kakak mana? Anak dia tunjuk ke tingkap bilik Nampak satu susu Budak perempuan Rambut panjang Baju lusuh Berdiri tercegat waktu tu semua dah menangis dalam kereta. Syafiq tekan minyak, terus pecut keluar dari kawasan tu. Malam tu mereka cari hotel lain dekat bandar Kuantan. Esoknya balik ke KL. Lepas kejadian tu, anak-anak Syafiq kerap menangis malam. Isteri dia demam seminggu. Mak mentua dia pula mimpi sama berulang-ulang. Mimpi budak perempuan berdiri dalam bilik sambil pegang guli. Syafiq cuba hubungi pemilik homestay itu seminggu lepas kejadian. Tapi, nombor dah tak aktif. Homestay itu pun tak wujud lagi dalam senarai booking. Wallahu a'lam. Sama ada tu homestay betul-betul atau benda tu cuma perangkap. Jadikan kisah ini pengajaran. Bila nak bercuti, kita jangan lupa doa azan dalam rumah baru. Kadang-kadang tempat tu nampak elok tapi kita tak tahu siapa penghuni sebenar. Sampai di sini dulu kisah kita malam ni. Jangan lupa share, like dan subscribe kalau rasa cerita ni beri manfaat. Kita jumpa lagi dalam kisah seram yang lain.